Hello, hello. Selamat pagi. Kita nak pergi berhanbok experience dekat Gyeongju traditional village. Gyeongju ke Gyeongju? Gyeongju. So, nanti kita ambil gambar sambil pakai hanbok. Let's go. Pagi-pagi dia nak hantar food supplies delivery. Kedai tak buka lagi. Macam Malaysia lah. So, this is the village. Pukul 9 lebih belum buka lagi. Dia buka sebelum pukul 10. So, ni lah kawasan dia panggil homestay. Rich Man Choi Homestay. Ada yang dah repair. Macam baru. Ini masih lama. So, yang kita duduk tu pun dah repair. Ada yang dah repair. Ni sedap. Paling sedap bingsu dia. Okay. Cafe dia. Ni ada tempat craft-craft. Kopi. Semua buka pukul 10. Yang rumah Richman betul-betul tu belah sana. Ni semua kawasan dia punya kejiranan. Nanti kita nak pergi belah sana. Ada sungai dengan jambatan. Itu jambatan batu dan jambatan jambatan besar. Sungai. Daddy, we're all matching. Yeah. I'm matching with you, Sarah. Panai. One by one, one at a time. One at a time. No, dirty. Tu lumut bang. Come here now. Don't touch the water, huh? Go, go, go. No, you want to keep going. Go. Forward! Yes. Yeah, never. Come on, yeah. Asal dia sebenarnya bukan ni. Asal dia lah batu-batu ni. Batu-batu ni tempat dia jalan.
Dia yang ni dia letakkan benda ni supaya kita boleh jalan. Bang jalan cepat. Nancy, come here. Aku bang. Nancy, come here. Daniel. Okay, Daniel turn. Okay, one, two, wait, two, three. So, at the parkour. Cool, mommy, he's parkouring. Parkouring, mommy. Parkour. Ni jembatan yang telah dibuat. Why you go with Seth? There's a leaf over here. Mana? Huh? Ni pun dia buat balik ni semua ni. Ni semua fake. Fake bridge. Ni lah Korea dulu. Ni semalam kita pergi kan? Tile asal, roof ridge. Ha, sebab tu ni yang asal dia, yang betul-betul ukiran. Sebab mustahil dia macam ni. Ni tipu. Ni wooden rod. Oh, nice. Farah, ni bukan kayu structure, Farah. Farah, ni bukan kayu structure. Ni kayu ni dia letak ke bawah supaya tak ada sediment antara dia punya apa macam base tu. Ni lah kayu dia. Miniature wooden structure. Kan? Maksudnya yang asal ni cerita macam mana dia buat excavation. Dia buat balik bangunan ni. Tu nampak? Dia buat balik. How did you do that? Secara umumnya, building dekat Gyeongju ni banyak yang di reconstruct semula berdasarkan archaeological findings dengan apa yang dia dah sejarah rekod sejarah yang ada. Cuma jenis yang macam rumah-rumah macam ni lah. Ada yang baru-baru, yang lama-lama yang di refurbish balik juga. Tapi yang memang ada nampak struktur lama macam yang kita tidur kat rumah, yang rumah kita tidur. So at least dia diorang kekalkan cara pembinaan Korea punya style. Korea Joseon. Nah, macam itulah. Okay, so now kita nak balik ke homestay untuk packing barang. Dan kita nak gerak ke Seoul semula. Okay? Okay. Dah dekat stesen. So, ada lagi sejam sebelum train to Seoul. Kita cari makan. Makan lagi. Let's go. Tang, cepat. Kalau kat sini ada Loteria. Ada convenience store, Storeway. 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 Train kita belum lagi. Okay, sedikit tips. Kalau naik KTX, dekat tiket ada tunjuk nombor berapa dia punya coach. So nak, kalau kata kereta api belum sampai, nak tahu senang, korang tengok sini. Apa tu? 14. Maksudnya coach nombor 14. So just stay sini, kumpul bag sini, nanti dia akan naik. Dia sampai, dia akan terus naik. Okay. So kita daripada Gyeongju, Gyeongju Station, nak pergi ke Seoul Station. Dua jam setengah. Okay. Yeah.
Lotte Mart pula, sebelah dengan Seoul Station. So Daniel nak ikut tapi dia nak duduk. Mami dah lapar. Mami nampak Five Guys. Mami nampak Five Guys terus lapar. Burger. Hold Daniel, hold. Hold tu. Kita masuk. Farah ada stroller untuk kita. Jom shopping. Jadi gelandangan kat sini kejap. Tunggu kereta. Sayang. Sayang. Ada orang tengah craving cheesecake. Tapi nak kena pergi Busan balik ni. Huh? Kita dah sampai Hongdae, Hongi. Ni tempat Airbnb dalam ni. 1795. Ni, masuk jalan. So, belakang ni shopping street Hongi terus.